Irma Hasmi binti Ibrahim atau lebih dikenali sebagai Irma Hasmi merupakan seorang pelakon, pengacara dan model Malaysia. Sebelum kita lanjutkan dengan topik kali ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video selanjutnya. Irma pernah memenangi Gadis Jelita 2004, anjuran majalah Jelita. Pertama kali mengenali dunia lakonan apabila membintangi filem Cinta Fotokopi. Beliau terkenal kerana pernah bergelar pembantu pengacara Roda Impian musim ke-11 bersama pengacaranya Allahyarham Hani Muhsin. Pada 29 Jun 2012, Irma Hasmi telah berkahwin dengan Reza Shah Azmir. Mereka memiliki dua cahaya mata. Selepas berkahwin, Irma sudah jarang kelihatan di mana-mana filem atau drama. Nampaknya dia bahagia fokus terhadap keluarga. Bagaimanapun, Irma muncul di kaca TV sebagai pengacara. Jika dilihat, kejelitaan wanita 39 tahun ini tidak berubah, kekal cantik seperti dulu. Irma juga seorang usahawan. Beliau mempunyai perniagaan pakaian, bukti wanita muslimah mampu berjaya.